Absent. All right. Answer. Any. Anyone. But. Correct. Each. Field. First. Game. Hour. How long? Last. Minute. Next. No. Only. On time. Overcoat. Past. Present. Test. Warm. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. 100. To answer. To be all right. To be on time. To give. Gave.